Hai, assalamualaikum. Anda sedang menonton Sekilas Fakta 14 September 2023 bersama saya Pia Ernadia. Ahli Parlimen Kota Baru Takiudin Hassan membangkitkan isu penggunaan helikopter oleh Perdana Menteri dan timbalannya dalam pilihan raya negeri PRN baru-baru ini. Takiudin mendakwa tiga buah helikopter digunakan Anwar Ibrahim dan Ahmad Zahid pada sebuah majlis menggunakan peruntukan besar. Yang Mak Bomat Perdana Menteri bersama dengan Yang Mak Bomat Timbalan Perdana Menteri DNAA telah menggunakan tiga buah helikopter untuk menghadiri satu satu program yang tidak besar iaitu program yang dinamakan uh, Carnival Usahawan Desa di di Sungai Besar menggunakan tiga buah helikopter yang mana sebelum itu beberapa hari JKR Sungai Besar terpaksa menghabiskan beberapa puluh ribu untuk membuat helipad bagi membolehkan Perdana Menteri mendarat di situ. Kenyataan itu membuatkan Dewan Panas apabila Ahli Parlimen Bayan Baru Sim Zizin dan Ahli Parlimen Sungai Petani Dr. Muhammad Taufik Johari bangkit dengan mendakwa ia sangkaan jahat. Tuan uh, Yang Pertua, satu penegasan Tuan saya, saya, Tuan Yang Pertua, standing, nah, standing, standing order 36 Standing order 36-6. Tuan Yang baru membuat sangkaan 36. jahat yang mengatakan Perdana Menteri menolak untuk menerima uh, baik pulih rumah. Tetapi itu adalah tujuannya untuk menggunakan helikopter. Ini adalah sangkaan jahat. Tuan Betul, Ibu. ini sangkaan, ini jahat, sangkaan dan jahat. Ini standing order. Kita mohon standing Kota Baru tarik order, balik. Tarik 366. balik. ni, tanya ni. Satu, per satu persatu. Timbalan Speaker Ramli Muhammad Nur kemudiannya menegur ahli parlimen agar menjaga kelakuan dan tidak menjadikan suasana persidangan Dewan Rakyat seperti di Pasar Borong. Yang berhormat, yang berhormat sebelah kiri, saya nak dengar Kalau yang berhormat juga jadi macam pasal borong Fakta tak dapat direkod Dan penjelasan tak dapat saya dengar Saya pohon kerjasama Hold your horse Dengan izin ya Okey, okay. yang berhormat Sungai Petani Ahli Parlimen Kuala Terengganu Ahmad Amzad Hashim menyifatkan Ahli Parlimen Hulu Langat Muhammad Sani Hamzan menghina keputusan mahkamah. Ia apabila Sani mendakwa PN mengangkat semula calon yang mengamalkan rasuah pada pilihan raya kecil Ogos lalu. Saya petik kata-kata yang berhormat Hulu Langat. Mahkamah putuskan ada isu berlaku kesalahan dan kemenangan calon di Parlimen Kuala Terengganu dibatalkan baru-baru ini diadakan pilihan kecil kemudian Perikatan Nasional mencalonkan semula calon yang telah didapati melakukan amalan rasuah, amalan sogokan bagi duit. Ini adalah menyimpang daripada warta keputusan hakim mahkamah yang tidak mensabitkan saya dengan kesalahan apa ni amalan rasuah. Ketua Pengarah SPRM menyatakan pemberian geran inisiatif kerajaan tiada unsur rasuah. Ini adalah menghina saya sebagai ahli parlimen Kuala Terengganu. Saya minta tarik balik. Sehubungan so, itu, Timbalan Speaker Ramli Mohd Nur menyarankan Ahmad Amzad mengemukakan usul berkenaan untuk Dewan Putuskan Perkara Berkenaan. Saya sarankan yang berhormat pasal benda ini berlaku selepas. ya, Bukan pada hari ini ataupun berlaku seketika di depan. Ya. Oleh yang sebegian, saya sarankan yang berhormat Kuala Terengganu ambil remedy membuat usul di bawah 36 di 36 ataupun 18 atau 17 bagaimana saya nyatakan bangkitkan perkara tersebut untuk diputuskan Perdana Menteri harus menjelaskan kepada Dewan Rakyat berhubung keputusan mahkamah melepas tanpa membebaskan DNAA Ahmad Zahid Hamidi. Kesaan itu dibuat Ahli Parlimen Pasir Gudang Hassan Abdul Karim yang menyifatkan langkah itu penting bagi membolehkan Ahli Parlimen Pembangkang mendapat penjelasan yang sebenar. Saya boleh pertahankan Perdana Menteri tetapi sebaik-baiknya saya mohon pada Menteri kalau tidak masa yang terdekat ini, waktu sidang, uh, uh, Prime Minister question time, mana ada masanya, saya minta beliau jelaskan sendiri. Sempena Hari Malaysia mulai sekarang hingga 20 September, anda boleh melanggan atau memperbaharui pakej Malaysia Kini anda dengan diskaun 20%. Klik pautan dalam penerangan di bawah atau imbas kod QR pada skrin anda untuk menikmati tawaran eksklusif ini. Kita sering mengalami masalah kekurangan nutrisi penting dalam badan. Chisure, minuman pertama produk buatan Malaysia yang bernutrisi lengkap dan berasaskan tumbuhan, meningkatkan sistem imunisasi dan meningkatkan daya serta kekuatan tubuh badan. Berita seterusnya. Ahli Parlimen MUA Syed Saddiq Syed Abdul Rahman mendakwa terdapat usaha untuk menghentikan pembinaan Dewan Serbaguna di empat sekolah di kawasannya. Beliau mendakwa tindakan itu dibuat berikutan keputusannya menarik diri daripada gabungan kerajaan. Di MUA kita telah luluskan pembinaan empat Dewan baru. Bukan milik Syed Saddiq, milik cikgu, milik PIBG, milik sekolah daripada satu generasi ke generasi yang lain. Saya dengar hanya kerana saya memilih ke pihak pembangkang walau perkara ini dah diluluskan bulan-bulan yang lepas. Ada ura-ura bahawa mereka ingin menyekat dan memberhentikan pembinaan Dewan baru ini. Adakah kerajaan Madani pada hari ini ingin menghukum cikgu anak-anak muda daripada keluarga miskin yang inginkan infra asas ini? Ia tidak adil Sementara itu, ketika sesi perbahasan kajian separuh penggal Rancangan Malaysia ke-12, Ahli Parlimen Jelutong RSN Raya mendakwa sesadik tidak menghargai jasa jentera PH yang membantu beliau memenangi pelan raya. Kalau betul pemergian, pemergian Abang Salahuddin ini menyebabkan kita betul-betul uh, merasakan bahawa dalam perjuangan politik ini kita perlukan rakan-rakan karib yang begitu bersemangat bersama-sama kita. Jangan sekali-kali kita berlaku seperti ahli parlimen MUA yang melupakan jasa Pakatan Rakyat, jasa ahli-ahli parlimen harapan, jasa jentera harapan yang membantu beliau memenangi pilihan raya di MUA. Jawatan Kuasa Kira-Kira Wang Negara PAC akan memanggil bekas Menteri Pengangkutan Wee Ka Siong pada prosiding pengurusan wabak COVID-19 Khamis depan. Pengurusi PAC Mas Emiyati Samsudin berkata ini memandangkan namanya disebut dalam prosiding sebelum ini. Selepas mendengar penjelasan dan keterangan daripada saksi-saksi yang hadir dalam prosiding pada hari ini, PAC membuat keputusan untuk meneruskan prosiding keempat berhubung isu ini dengan memanggil mantan Menteri Pengangkutan Yang Berhormat Datuk Sri IR Dr. Wee Ka Siong yang juga merupakan ahli parlimen air hitam serta mantan KSU KKM kita panggil semula yang bagi Datuk Seri Dr. Cheng Chow Min yang mana prosiding ini dijadualkan akan diadakan pada 21 September 2023 iaitu Kamis depan. PSI memerlukan uh, keterangan serta penjelasan daripada yang berhormat uh, Datuk Seri Dr. Wee memandangkan nama beliau disebut dalam prosiding sebelum ini tetapi saya tidak boleh mendedahkan atas apa sebab Uh, memandangkan prosiding PAC tertakluk kepada faktoran mesyuarat 85 faktoran mesyuarat Dewan Rakyat sementara itu wakil yang memberi jaminan akan hadir memberi keterangan kepada PAC berhubung isu pengurusan pandemik Covid-19 dalam satu kenyataan presiden MCE itu berkata beliau tiada masalah tampil memberikan penjelasan berhubung isu tersebut selepas namanya dipetik dalam prosiding PAC sebelum ini Baik, kita ke perkembangan berikutnya. Timbalan Presiden PAS Tuan Ibrahim Tuan Man tidak menolak kemungkinan keputusan mahkamah yang melepas tanpa membebaskan DNAA Presiden AMNO Ahmad Zahid Hamidi akan menjadi bahan kempen pembangkang pada pilihan raya kecil PRK pelangai nanti. Beliau berkata demikian kepada pemberita ketika ditemui di Parlimen hari ini. Saya, saya, saya rasa dia sebahagian daripada bahan kempen. Jadi siapa tak ambil peluang ni... ...kira paling lah. Ini uh, bola tanggung. Uh, bagi saya... ...apa-apa isu... Uh, ...ialah isu yang... ...yang melibatkan kepentingan negara... ...kepentingan awam. Uh, ialah isu itu kita akan bawa. Dan saya yakin... Uh, kerajaan juga tahu... ...isu-isu uh, ni. Dan cuma... ...bila... ...bila... ...yang diperkirakan sekarang... ...ialah kita pun dapat penjelasan... ...daripada kerajaan pihak negara... ...kenapa dia tidak mendusta kedawaan. Itu saja. Tuan Ibrahim berkata demikian ketika ditanya jika isu tersebut akan digunakan oleh Perikatan Nasional menjelang PRK Pelangai pada 7 Oktober ini. Presiden PAS Abdul Hadi Awang didakwa membuat kenyataan mengelirukan apabila mengatakan pelepasan tanpa pembebasan DNAA tiada dalam sistem kehakiman Islam. Pendapat itu disuarakan oleh bekas ADUN Permatang Pasir Faiz Fazil dalam satu kenyataan hari ini. Menerusi kenyataan itu Faiz berkata, Hadi mendiamkan diri mengenai perkara itu apabila mahkamah memberikan DNAA kepada bekas Timbalan Presiden PAS Nasruddin Mat Isa pada 2020. Pada 5 November 2020, Nasharudin diberi DNAA melibatkan 16 pertuduhan pecah amanah berjumlah 321,273 ringgit berkaitan gajinya sebagai pengerusi Yayasan Nasar. Untuk rekod Faiz yang secara kebetulan turut memperoleh DNAA seminggu lalu untuk pertuduhan di bawah seksyen 354 Kanun Kesesaan kerana dawaan melakukan serangan seksual. Semalam Hadi mengkritik kerajaan di Parlimen berhubung keputusan pendakwa raya menarik balik pertuduhan terhadap timbalan Perdana Menteri Ahmad Said Hamidi. Hadi mendakwa bahawa tiada DNA dalam Islam. Subungan itu Faiz menggesa PAS supaya tidak menyalahgunakan agama untuk kepentingan politik kerana ia boleh mengelirukan orang ramai. Berikut beberapa lagi ringkasan berita untuk hari ini. Sekian sahaja daripada saya Pia Enadia untuk Sekilas Fakta. Untuk lebih banyak berita anda boleh melayari kinitv.com. Anda juga boleh mengikuti kami di Instagram, Twitter, YouTube dan Facebook. Salam hormat dan jumpa lagi.